Ini Petua soalan saya nombor tiga. Silakan Tiba Laman Menteri Sains terima Teknologi. Petua, terima kasih Yang di Terima kasih Yang Berhormat Ceras. Untuk makluman yang berhormat, Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi Mosti melalui ag Agensi Angkasa Malaysia Maisa telah membangunkan dan melancarkan garis panduan kajian keboleh laksanaan pembangunan kemudahan pelancar di Malaysia. Garis panduan ini adalah bagi memastikan sebarang pembangunan kemudahan pelancar di Malaysia dapat dilaksanakan secara terancang, selamat, berkesan dan memberi nilai yang besar kepada negara. Mesyuarat Majlis Perancang Fizikal Negara MPFN ke-45 telah dipenguruskan oleh Yang Amat Hormat Perdana Menteri pada 15 Ogos 2024 telah bersetuju supaya garis panduan kajian keboleh laksanaan pembangunan kemudahan pelancar di Malaysia digunapakai sebagai panduan rasmi negara dalam merancang pembangunan kemudahan pelancar angkasa di Malaysia. Setakat ini, mesti telah menerima laporan kajian keboleh laksanaan penuh bagi pembangunan kemudahan pelancar melalui Kerajaan Negeri Pahang. Laporan tersebut dijangka akan dinilai oleh jawatan kuasa penilaian pelbagai agensi dalam masa terdekat. Selain itu, pada awal tahun 2025, mesti juga telah menerima satu laporan kajian interim melalui Kerajaan Negeri Sabah dan kerajaan kini menunggu laporan penuh sebelum proses penilaian dapat dimulakan. Secara rumusannya, inisiatif atau projek pembangunan tapak pelancar di Malaysia secara keseluruhannya masih berada pada peringkat kajian kebolehlaksanaan laksanaan dan penilaian cadangan lokasi. Inisiatif ini diyakini berpotensi memperkukuh kedudukan Malaysia sebagai antara hub strategik dalam industri angkasa serantau selain menjana limpahan ekonomi melalui penyediaan peluang pekerjaan baru, pemindahan teknologi dan peningkatan daya saing negara di peringkat antarabangsa. Penilaian lokasi untuk inisiatif ini juga akan berpandukan kepada 58 elemen keboleh laksanaan yang digariskan di bawah 8 skop utama dalam garis panduan meliputi analisa tapak, teknikal, risiko, alam sekitar, kos dan kewangan, pasaran, undang-undang dan pemegang taruh. Untuk makluman ahli yang berhormat, sebarang kerjasama berkenaan dengan pembangunan kemudahan pelancar di Malaysia boleh dibincangkan melalui platform kerjasama yang telah ditandatangani dengan agensi kecemerlangan luar negara melalui Japan Aerospace Exploration Agency JAXA dan China National Space Administration CNSA. Terima kasih. Syaras. Ya, yeah, terima kasih Puan Yang Ditut petua, petua. Apakah status pembangunan industri aero angkasa Malaysia terkini dari segi pembuatan satelit dan aplikasi teknologi aero angkasa. Dan apakah status penyertaan Malaysia dalam program International Lunar Research Station? Dan juga mengapa tiada institusi tempatan berminat dalam kajian tanah lunar Chang'e yang ditawarkan oleh negara China? Terima kasih yang dipertua, terima kasih yang berhormat ceras. Eh uh, sebagaimana uh, apa nama disebut ber, berhubung kait dengan uh, soalan Luna tadi uh, selaras dengan uh, apa nama ni ya. Saya cek dulu. Dengan uh, pembangunan uh, apa nama sekejap ya. Di bawah jawatan kuasa teknikal, teknologi dan penyidikan di bawah jawatan kuasa angkasa jangka pada 4 April 2024 telah, mengada, telah dibentangkan satu cadangan kerjasama IRS daripada industri dan akademia. Uh, sebanyak empat cadangan telah dilaksan dicadangkan iaitu uh, bersama CNSA, Mesyuarat Jawatan Kuasa Komiti Antara Maisa dan uh, juga penggunaan angkasa lepas secara aman pada 16 April 2024. Mesyuarat ini bersetuju untuk menubuhkan kumpulan kerja teknikal untuk memperincikan pelaksanaan projek-projek di bawah kerjasama IRS. Berhubung dengan uh, isu yang dibangkitkan iaitu uh, teknologi yang diguna guna pakai dalam satelit rasanya soalan ini tidak secara langsung berhubung dengan apa yang telah dibangkitkan dalam soalan asal maka saya mohon izin yang dipertua yang berhormat untuk saya menjawabnya secara tertulis masih Terima kasih puan yang di